Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, untuk hari ni Huda akan buat unboxing barang ni. Huda tak ingat Huda beli apa dalam ni. So hari ni Huda nak buka. Tapi dekat sini dia tulis cilindo.com. Okay, auction starting RM1. Dia ada gambar macam tukur macam ni. Huda ingat macam mahkamah. Tapi tak tahu apa ada dalam ni. So jadi hari ni Huda akan buka. Huda tak ingat apa yang Huda beli. Sebab banyak sangat. Okay, jom kita unboxing. Stay tuned. Saya baru ingat saya dah beli mikrofon dynamic. Rak seberguna ni, saya tak ingat apa. Belah rak. Beli ni juga stereo headphone. Okay, big voice control volume. Tiga je kotak ni. So dah tak ada lah kotak ni. Ni adalah resit daripada Cilindo. Resit dia. Stereo headphone blue. Desk organizer. Handle microphone. So kita ada 3 item lah dalam kotak ni. Okay, di mikrofon. Ingatkan tak tahu lah boleh connect dengan apa. Laptop. Boleh ke laptop? Macam dia tak ada. Boleh nyanyi lagu Sebelum laptop. Sebelum laptop tak ada perlu lagi. Dia tak bagi ke? Wireless microphone 1 piece. Dynamic microphone. Aduh, nak guna macam mana ni? Tak ada apa-apa arahan ke macam mana nak pakai mikrofon ni? Pasal tak ada. Saya tak tahu nak guna macam mana mikrofon ni. Saya tahu dia ada butang on, off. Tapi saya tak tahu nak cucuk kat mana. Dekat. Okay, so item dia mikrofon. First saya review mikrofon. Mikrofon ni nanti harga saya letak dekat bawah. So kalau nak beli mikrofon ni, korang boleh beli. Okay, lepas tu saya nak unboxing yang ni. Dekat dalam ni saya beli stereo headphone, mobile phone, MP3 ataupun MP4, PST, NDS, semua boleh. Big cable volume control, good quality for PU headband. Okay. Okay, jom kita buka yang ni. Okay, nak buka yang ni. Kita tengok dalam ni ada apa je. Biru, kas biru. Kita
bawang plastik dia. Nampak biru. Ni ada mikrofon dekat tepi dia ni, ada mikrofon, so boleh rotate lah. Lepas tu yang dekat atas ni dia boleh tarik. Tarik ke? Cuba try. Oh, boleh. Dia boleh tarik. Dekat sini. Dekat sini dia boleh tarik. Ke kiri. Kanan tak boleh nak tarik, tak apalah. So dia ada dekat sini wireless mic. Ni mikrofon. Okay. Wire ni kita connect dekat phone, dia duduk kat sini. Dekat mobile phone boleh, dekat MP4 ataupun MP3 boleh, dekat PSP semua boleh lah. So kalau saya pakai phone ataupun laptop, so kita boleh connect lah ni. Lepas tu ada mic, dekat ni mic, so korang boleh nak cakap dengan kawan ke, main game. Itu je. Untuk harga, Huda akan letak harga semua dekat bawah nanti. So korang stay tune. Jangan lupa juga like. Kalau korang ada pertanyaan nak tanya, boleh komen. Dan paling penting, jangan lupa subscribe guys. Support saya punya channel sikit. Okay, untuk seterusnya kita akan saya ada satu lagi kan, Huda beli 3 tadi, Huda review mic. Yang kedua yang Huda pakai ni headphone. Ya, tadi mic kan. Ni mic 3. Ni menyemak betul lah. Okay, untuk item ketiga rak. So stay tune, kita akan buka rak ni. Kita tak tahu buka macam mana. Abaikan pengacau kat belakang ini. Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will. Okay guys, itu saja untuk hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye bye.